khutbah kemarin sebagai contoh. Berapa ramai di kalangan makmum yang solat Jumaat diperlih berada dalam keadaan terpinga-pinga. Berada dalam keadaan tercengang. Ada yang mata terbeliuk. Ada yang tangan nak angkat, jatuh balik. Ada yang parti kiri, parti kanan, tak ada orang angkat, dia turun balik. Di atas satu kesedaran yang datang. Yang dibawa di atas mimbar. Bahawa ketika imam membaca doa di atas mimbar. Imam tidak disunatkan untuk mengangkat tangan. Dan begitu juga makmum di bawah tidak disunatkan untuk mengangkat tangan. Ini suatu ilmu, tuan-tuan. Ini perkara yang ditinggalkan oleh junjungan besar baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan solat Jumaat memotong daripada empat rakaat zuhur tinggal dua digantikan dengan dua khutbah. Ini telunjuk daripada siapa tuan-tuan? Ini bukan telunjuk daripada masyayikh. Ini bukan petunjuk daripada ulama. Ini petunjuk daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat Jumaat. Kata Umarah bin Ruwaibah, semoga Allah memburukkan kedua-dua belah tanganmu kepada ke atas Bisyir bin Marwan yang mengangkat tangan di atas mimbar ketika berkhutbah. Kalau Umarah bin Ruwaibah ada pada hari ini dan dia kata kepada kita semoga Allah memburukkan tangan-tangan tuan-tuan yang mengangkat tangan kita dan mengaminkan doa ketika imam membaca membaca khutbah, membaca doa di atas mimbar. Tentu kita akan kata kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia ni, hang ni Wahabi. Kita akan kata kepada sahabat yang bernama Umarah bin Ruwaibah, kita akan kata, hang ni kompom Wahabi. Sedangkan yang datang dan yang memberikan teguran adalah seorang sahabat besar baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishir ibn Marwan yang memegang kerajaan pada ketika itu tidak mampu untuk kata apa pun. Tak mampu untuk nak menidakkan daripada apa yang didoakan oleh Umarah bin Ruwaibah. Kerana dia sedar dia siapa. Yang menegurnya siapa? Yang menegurnya adalah seorang sahabat yang menatap wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara jaga, secara nyata, melihat segala bentuk perbuatan yang dilakukan oleh kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita perlu untuk menekankan hal yang demikian. Yang sunnah jelas ianya sunnah. Yang mukhalafat sunnah. Yang bercanggah daripada apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Tinggalkanlah wahai hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah SWT. Taala. Ada yang saya tengok kemarin tu, dah tak angkat tangan, duduk di bawah. Habis saja imam landing. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ah, oh, naik pula. Alhamdulillah. Tadi dah angkat tak wani dah. Pasti imam kata dah tidak menjadi sunnah. Bagi makmum untuk mengikut imam tak disunnahkan. Begitu juga kata Ali Imam An-Nawawi Al dalam syarah sahih Muslim. Ketika mensyarahkan hadis tersebut. Dah tak diangkat angkat tangan. Tak bawah. Last sekali. Alhamdulillahirrabbilalami. Nak angkat juga kau mana pun. Tak berapa nak tenteram. Jiwa tak tenteram. Kalau tak melakukan sesuatu yang mukhalafat sunnah. Daripada apa yang ditinggalkan oleh junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Sidang Qiyam Ramadan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Sedarkanlah diri kita. Jadikanlah Ramadhan madrasah untuk kita kembali kepada sunnah Nabi Nya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadikan madrasah Ramadhan sebagai jalan ketika mana iblis dan syaitan diikat jauh ketika pintu-pintu syurga sedang dibuka, ketika mana pintu-pintu neraka sedang ditutup dengan serapat-rapatnya, ketika mana pintu-pintu langit sedang terbuka pada saat ini sampai pada malam satu syawal banyakkanlah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memimpin kita untuk kembali ke jalan yang benar yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukuplah bekalan bagi diri kita cukuplah kita menyahut seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah pun memberikan jaminan sebagaimana yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dalam sahihnya kullu ummati al jannah ini jaminan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Setiap umat aku kata Nabi semua akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man ya'ba. Para sahabat radwanullah alaihim ajmain kata, illa man ya'ba. Ada orang yang enggan untuk masuk syurga ya Rasulullah? Ada ada orang yang ingkar enggan, enggan untuk masuk syurga? Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? para sahabat bertanya, siapakah orang yang enggan untuk masuk syurga daripada kalangan umatmu ya Rasulullah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhala al Barang siapa yang mengikut dan mentaatiku maka dia akan masuk syurga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi tak angkat tangan, kita jangan angkat tangan. Kalau Nabi tak sapu muka, kita jangan sapu muka. Tak kira ketika mengaminkan doa ataupun selepas memberi salam, kerana ia bukan contoh dan tauladan menjadi sunnah yang dirakamkan oleh para ulama ke atas perbuatan kita selepas daripada mengaminkan doa ataupun selepas daripada kita memberi salam. Man ato ani dakhala al-jannah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mentaatiku, mengikutiku, mengikut telunjuk dan contoh yang telah aku berikan yang redha dengan ketentuan yang datang daripada Allah dalam surah Al-Maidah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini kami telah melengkapkan agamamu wahai Muhammad wa atmamtu alaikum ni'mati dan kami telah pun menyempurnakan nikmat-nikmat kami ke atasmu wahai Muhammad wa radhitu lakumul Islam Madinah dan kami redha untuk Islam itu kalian anuti kita nak mencari Islam yang ditinggalkan pada hari wafatnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita bukan nak mencari Islam yang ada di Mesir kita bukan nak mencari Islam yang ada di tanah Jawa, kita bukan nak cari Islam yang ada di bumi Yaman, kita bukan nak cari Islam yang ada di bumi Makkah ataupun Madinah. Itu bukan telunjuknya. Kita nak mencari Islam yang ditinggalkan pada hari wafatnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Islam yang seumpama itu sajalah yang telah mendapat jaminan waradhi kumul Islam Madinah. Dan kami telah sempurnakan, kami terewai untuk kalian menganuti agama Islam tersebut, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu umati yadukulun jannah illa man ya'bah. Qila wa man ya'bah ya Rasulullah, man ata'ani dakhal al-jannah, kata Nabi SAW. Hanya yang mengikut telunjuk Nabi SAW. Yang mengadakan, yang beramal dengan amal salih. Wahuwa mu'minun falanuhiyannahu hayatun tayyibah. An-Nahlu 97 tadi. Hanya yang demikian kata Al Imam Ibn Qasim mengikut telunjuk Al Quran dan Sunnah Nabi Nya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itulah golongan yang taat kepada perintah Nabi Nya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waman asani fakat abah. Siapa yang ingkar daripada ajaran aku? Siapa yang buat lain daripada apa yang aku tunjukkan? Siapa yang rasa lebih pandai dalam bentuk agama daripada aku, dia adalah tergolong di kalangan orang yang enggan untuk masuk syurga di atas jaminan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan, jadikanlah Ramadan sebagai titik dan juga jambatan untuk kita kembali kepada sunnah Nabi Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan Ramadan sebagai suatu titik permulaan untuk kita mengajak kawan rakan kita sahabat-sahabat kita. Untuk kita menghimpunkan sanak saudara kita. Umat kita. Saudara-saudara kita. Rakan kenalan kita. Kita nak perbanyakkan mereka untuk mencintai dan mengikuti sunnah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nak himpunkan sebanyak mana mungkin manusia yang kita kenal ataupun yang kita tidak kenal di hadapan telaga kausar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita nak kita boleh berjalan beramai-ramai untuk sampai di hadapan telaga kausar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nak sampai ke telaga kausar itu kita tak ditahan oleh para malaikat yang dinyatakan dalam sebahagian hadis sahih baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikat kata mereka bukan daripada kalangan umatmu wahai Muhammad eh nabi kata mereka umat aku malaikat kata bukan setelah kamu mati mereka telah mengerjakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan. Mereka dihalang pada hari ini untuk mendekati telagamu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal iaz billah. Kita tak mau. Kita tergolong di kalangan manusia yang ditahan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala untuk tidak mampu menghampiri telaga Kausar baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dicedok sendiri airnya ia akan diberi minum sendiri oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa yang minum air daripada telaga kausar nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak akan dahaga untuk selama-lamanya kata baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin hadirat yang dimuliakan Allah azza wajalla mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala membuka pintu hati kita membuka pintu pendengaran kita mata kita untuk kita melihat kekuatan dan manhaj sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu sahaja peninggalan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan tadillu min ba'di abada dan kalian tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Wallahu alam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kebaikan dan rahmat kebaikan kepada kita semua insyaallah menerima amalan qiyam dan siam kita amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala wasallam wa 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 alamin